Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bersiaran di laman sumber inspirasi. Jadi pada video kali ini insya-Allah kami sangat teruja untuk berkongsi kepada anda semua berkenaan tentang poin-poin penting yang bagus, yang baik yang boleh kita ambil daripada perkongsian daripada motivator terkenal antarabangsa iaitu Anthony Robbins. Jadi kat sini ada 3 poin. Yang pertama adalah decide. Tuan-tuan dan puan sekalian, antara nikmat terbesar yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada manusia adalah kita boleh membuat keputusan, kita boleh decide. Contoh pada pagi ni kami decide untuk buat konten untuk memuatkan dalam sumber inspirasi. Jadi kita boleh pilih untuk buat benda lain. Jadi decide itu, keputusan itu, membuat keputusan itu adalah satu nikmat yang besar pada manusia. Kita boleh decide untuk makan itu, makan ini. Tapi kita kena percaya juga keputusan kita itu bukanlah mutlak. Kalau kita belajar sifat 20, kalau kita belajar tentang sifat ketuhanan dan sebagainya, manusia ini hanya boleh decide saja. Tapi yang tentukan segala-galanya Allah SWT yang Maha Kuasa, yang Maha Besar. Tapi nikmat untuk kita buat keputusan, decide itu adalah benda yang kita jangan lupakan. Kita boleh decide untuk sedih, kita boleh decide untuk gembira, kita boleh decide untuk sabar, kita boleh decide untuk marah. Itu adalah orang kata nikmat yang Allah SWT bagi pada kita. Tak seperti tumbuhan, tak seperti makhluk lain, malaikat, binatang dan sebagainya. Tapi manusia, Allah SWT bagi peluang untuk kita membuat pilihan, membuat keputusan. Jadi kalau kita berdepan dengan masalah-masalah dan masalah-masalah kecil atau masalah besar, kita ada kekuatan untuk membuat keputusan. Bagaimana untuk kita merespon terhadap masalah tersebut. Kalau kita nak merespon dengan cara yang dengan cara yang baik, dengan kita dengan bersyukur, dengan perasaan yang tak terlalu sedih, ataupun kita nak buat keputusan dengan marah, dengan kecewa, dengan suffering dan sebagainya. Jadi itulah nikmat yang kita jangan lupakan. Kita manusia ini ada option, ada peluang untuk membuat keputusan, decide. Kita kena decide untuk kehidupan kita pada masa akan datang. Kita kena decide sekarang. Kita kena buat keputusan sekarang bagaimana kehidupan kita nanti. Tapi yang tentukan, yang akan beri itu Allah SWT. Kita serahkan pada Allah. Tapi sekarang apa yang kita perlu lakukan adalah dengan decide. Kalau you tak decide, kalau kita tak buat keputusan, apa yang kita nak jadi nanti, apa yang kita nak kejar, kita nak kejar rahmat Allah SWT kan. Jadi decide sekarang. Decide sekarang. Kita ada potensi untuk decide. Itu kita perlu fikirkan, kita perlu manfaatkan berbanding makhluk lain. Jadi yang kedua, apa yang beliau kongsikan yang kita boleh elaborate lagi, iaitu berkenaan tentang awareness. Tuan-tuan dan puan sekalian, manusia ini, kita ini senang nak ubah pola. Kita susah nak ubah diri kita. Maksudnya pola itu adalah berkait dengan fikiran. Sebenarnya kita ni hanya just awareness saja. Kita contoh kan, kalau kita marah, kemudian lepas beberapa ketika kita akan sedar yang marah kita tu tak patut. So sebenarnya kita marah ke tak? Marah tu adalah pola. Yang marah tu adalah pola fikir. Pola fikir itu sebenarnya boleh ubah. Yang kita tak boleh ubah awareness kita. Jadi awareness kita itu kita perlu kenal yang mana awareness, yang mana fikiran, supaya nanti bila berlaku satu perkara, kita bukan terganggu dengan pola. Kita hanya duduk di kesedaran sahaja. Contoh lagi macam ni lah. Dan beliau kongsikan juga fikiran kita ini, dia sebenarnya lebih fokus kepada bagaimana untuk bertahan hidup. Tak fokus kepada mencari kebahagiaan. Kan kalau macam kita nak berdepan dengan musuh ke, nak berdepan dengan bahaya, time tu kita guna fikiran. Tapi untuk satisfaction, untuk kesyukuran, untuk happiness, itu bukan menggunakan fikiran, itu menggunakan
kesedaran, menggunakan hati kita. Bagaimana hati kita? Bagaimana status hati kita? Jadi untuk kita menyelesaikan perkara ini, kita perlu sedar. Kita perlu tingkatkan awareness kita. Nak tingkatkan awareness kita, kita perlu kita akan point ketiga, kita perlu enjoy, syukur terhadap kehidupan kita ini. Sekarang ni kan, tengok sekarang saya ni boleh bernafas, boleh bercakap. Adakah saya masih lagi layak untuk menidakkan nikmat ini? Untuk mengatakan, oh saya tak ada duit. Adakah layak untuk saya mengatakan saya ini hidup dalam keadaan yang serba susah? Saya rasa kita rasa tak layak. Sebab sekarang ni, tuan-tuan dan sekalian, kita dapat nikmat nafas. Kalau nikmat nafas ni tarik, berapa bilion kita boleh sanggup untuk keluarkan bayar. Kalau kita ada berapa bilion, kita akan sanggup bayar untuk dapatkan nikmat nafas ni. Kalau kita nak bercakap dan kita tak boleh bercakap dan kita kena perlu bayar 1 bilion. Kalau kita ada 1 bilion, kita akan bayar 1 bilion untuk membolehkan kita bercakap. Jadi tuan-tuan dan sekalian, poinnya di sini adalah kita perlu syukur. Kita perlu syukur, kita perlu hayati momen-momen ini. Sebab kalau kita bersyukur kan, Allah SWT Allah akan tambah lagi. Malah kalau kita tak bersyukur, nanti lebih teruk lah kan. Jadi sekarang ni kita perlu ingat tuan-tuan dan sekalian, yang membuatkan kita sengsara, yang membuatkan kita derita adalah kerana pola fikir yang terlalu obses terhadap diri kita. Jadi seperti mana saya berkata tadi, kita perlu decide untuk keluar daripada suffering ini. Kita perlu decide untuk keluar daripada pola fikir yang mencengkam, yang suffering ini. Dengan cara kita awareness, kita sedar bahawa itu adalah sekadar pola fikir. Itu adalah sekadar pola fikir marah. Itu adalah sekadar pola fikir risau. Itu adalah sekadar pola fikir kecewa. Yang menyadari itulah sebenarnya diri saya. Dan bila kita menyadari saat momen yang mana kita sekarang ni dapat kurniaan nafas, kita dapat kurniaan keluarga, pasangan, anak dan sebagainya, dan kita sedar itu adalah nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita, insya-Allah kita akan dapat keluarkan diri kita daripada pola tersebut kepada happiness, kepada joy, kepada kebahagiaan dan sebagainya. Jadi tuan-tuan dan sekalian, saya rasa ini adalah perkongsian yang menarik yang kita boleh ambil mana yang baik dan kita gunakan bagaimana untuk kita jadi seorang Muslim atau seorang insan yang dapat contribute kepada, pertama sekali kepada diri kita, family kita dan juga kepada society kita. Apalah guna kalau kita hidup sekadar hidup. Marilah kita hidup dalam keadaan kita contribute to society, kita memberikan yang terbaik untuk orang sekeliling kita, dengan kita memantapkan ekonomi kita. Dan untuk kita capai semua itu, insya-Allah dengan kita perbetulkan diri kita, betulkan persepsi kita. Jadi saya rasa sekadar itu saja perkongsian. Saya ulang sekali lagi, decide, awareness and enjoy. 3 poin yang mungkin boleh kita akan ulang banyak kali, sebab kat sini banyak makna besar yang kita boleh dapatkan, dan semuanya terkait tentang kesyukuran terhadap Allah Subhanahu Wa Taala atas nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya rasa benda ni benda yang simple, tetapi kita tak buat kerja kita, menyebabkan orang lain, Tony Robbins yang keluarkan idea-idea ini, poin-poin yang bagus ini. Jadi insya-Allah semoga perkongsian ini dapat memberikan sedikit manfaat kepada anda, insya-Allah, terutamanya diri saya juga. Dan insya-Allah kita jumpa lagi video akan datang. Kami doakan anda bahagia, berjaya dunia dan akhirat, insya-Allah.